Ahli Parlimen Barisan Nasional bersetuju sidang Parlimen perlu disegerakan selaras dengan titah yang di-Pertuan Agong, kata Syahidan Kasim. Pengerusi Majlis Ahli Parlimen PNU itu bagaimanapun berkata sebarang notis memanggil sidang Parlimen perlu dibuat dalam tempoh 28 hari, bukannya 14 hari seperti dibangkitkan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi. Beliau turut menepis tuduhan pihak tertentu kononnya Kerajaan Perikatan Nasional pimpinan Muhyiddin Yassin tidak berguna sedangkan majoriti diwakili UMNO. Beliau yang juga ahli Parlimen Arau turut menasihatkan mana-mana pihak bahawa partinya menjadi sebahagian daripada kerajaan supaya memberikan pandangan yang betul. Syahidan turut mendakwa sehingga kini majoriti ahli Parlimen BN masih berpegang teguh dengan keputusan parti dalam Perhimpunan Agong UMNO untuk menyokong kerajaan sehingga pilihan raya. Semalam, Zahid berkata UMNO memberi tempoh 14 hari bagi kerajaan membuka Parlimen dan kegagalan berbuat demikian akan mendorong parti itu mengadakan mesyuarat khas Majlis Kerja Tertinggi bagi mengambil tindakan sewajarnya.